Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mulakan pengajian kita pada hari yang bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dapat sekali lagi kita berkumpul dan berjumpa di dalam pengajian tafsir, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita dan mengkabulkan segala hajat, dan menjadi sebab syifa bagi segala penyakit zahir dan batin. Dan kita juga berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hati-hati kita penuh dengan iman dan keyakinan dan takwa, dan membukakan bagi kita pintu kefahaman di dalam agama, dan taufik dan hidayah dapat kita mengamalkan apa yang kita mempelajari dan menyampaikan kepada yang lain. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita manusia-manusia yang menjadi sebab hidayah, sebab kebaikan bagi yang lain, dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah, daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas, kita sedang berada pada ayat 101 daripada surah An-Nisa. Jadi insya-Allah kita lihat ini kepada ayat ini. Ayat ini membicarakan tentang solat. Solat yang mana ayat ini diturunkan pada ketika berlakunya peperangan. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kelonggaran meringkaskan solat, yakni daripada 4 rakaat ini kepada 2 rakaat. Ini yang biasa kita bila kita musafir, kita membicarakan tentang solat qasar. Perkataan qasar dalam bahasa Arab maksudnya pendek. Jadi kita lihat ini ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan taqsuru, yakni memendekkan. Kenapa ia dikenali sebagai pendek, solat yang pendek? Disebabkan dia asalnya 4 rakaat, tetapi bila kita melakukan qasar, dia menjadi 2 rakaat. Jadi ini dipendekkan. Jadi asal hukum ataupun turunnya perintah dibolehkan umat Islam melakukan salat qasar disebabkan ada ketakutan, sebab musuh yang ini sedang nak menyerang ini umat Islam. Maka Allah Subhanahu wa taala meringankan kepada mereka, dapat mereka memendekkan solat mereka. Tetapi adakah ini khusus bagi peperangan sahaja? Jawapannya tidak. Hatta yang ini bukan dalam peperangan dibolehkan kita melakukan qasar, seperti kita berada dalam keadaan musafir dengan syarat-syaratnya. Saya rasa pada pengajian yang lepas saya juga telah terangkan syarat-syarat yang dibagi qasar. Ada beberapa yang syarat yang perlu kita mengetahuinya. Kalau kita tidak mengetahuinya, maka tidak sah kita punya qasar. Dan qasar kalau tidak sah, solat tidak menjadi sah. Kalau satu orang itu dia syak, saya ni boleh qasar ke tak boleh qasar? Tak apalah, dia mengatakan tawakal Allah, qasar saja. Tak sah solat ni. Ia tidak boleh berdasarkan dengan syak. Jadi kalau seseorang itu dia tidak mengetahui sama ada dia boleh qasar ke tak boleh qasar, jawapannya adalah tak boleh qasar. Jadi syarat yang disahnya salat yang qasar ini, kita mesti mengetahui yang kita boleh qasar. Tapi kalau kita dalam keadaan syak, tidak sah salat kita walaupun yang ini kita betul di dalam qasar ini. Jadi maksudnya di sini adalah apabila kita melakukan salat qasar, perlu kita memahami syarat-syaratnya. Kalau tak, yang ini tidak dibolehkan kita melakukan qasar. Maka wajib kita mempelajari syarat-syarat qasar. Dan saya rasa pada pengajian yang lepas saya sudah habis membicarakan tentang ayat ini ya.
Jadi ini adalah sedikit, ini ulang kaji. Ayat-ayat yang kita akan mempelajari membahaskan tentang salat yang dilakukan dalam pertempuran. Jadi kita ada salat dan qasar pada ayat 101. Kita lihat ayat 102 membicarakan tentang jenis salat yang lain pula. Kita ada salat qasar dan kita ada salat al-khawf. Salat yang dikenali sebagai salat al-khawf. Dan kita ada salat yang dikenali sebagai salat syiddatul khawf. Ini semua dipelajari dalam kitab-kitab fikih. Salat qasar, salat khawf. Lepas itu kita ada salat syiddatul khawf. Jadi salat ni ada banyak jenisnya. Kita juga ada salat jamak. Biasa kalau kita membicarakan tentang musafir, kita juga membicarakan tentang melakukan salat jamak. Jadi kita dah tahu bezanya kan, jamak dengan qasar. Jamak adalah kita menggabungkan, manakala qasar kita memendekkan. Dan bagi salat jamak ada syarat-syaratnya. Bagi salat qasar ini ada syarat-syaratnya. Sekarang kita lihat ini kepada ayat 102. Firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum. Ini adalah salat seperti mana saya mengatakan, salat al-khawf. Jadi salat al-khawf ini, apa maksud al-khawf? Al-khawf ini maksudnya ketakutan. Dalam bahasa Arab ini khawf maksudnya ketakutan. Salat dalam ketakutan. Salat dalam ketakutan ini dia ada beberapa jenis. Jenis ini yang pertama adalah apabila musuh berada di daerah kiblat. Dan ini kita membicarakan tentang ada peperangan ya. Ada peperangan. Jadi ada beberapa possibility. Sebab kita sedang membicarakan tentang solat dalam peperangan. Jadi solat dalam peperangan ada beberapa possibility. Possibility yang pertama, musuh di mana? Musuh di arah kiblat. Jadi maksudnya kiblat ini ke sini. Musuh sedang datang daripada sana. Yani sedang datang daripada arah kiblat. Dan ini juga kita harus faham, berkenaan dengan peperangan pada zaman dahulu tak sama dengan zaman sekarang. Zaman sekarang musuh all over. Betul ke tidak? Bukan saja di kiblat, kadang-kadang ini bawah tanah dia keluar. Tapi zaman dahulu mereka berperang ini dengan kuda, dengan pedang. Jadi apa berlaku adalah bila berlaku peperangan, perkara yang pertama sekali mereka nak tahu adalah di mana musuh. Dan biasanya peperangan berlaku yang ini di berlaku di atas bumi. Jadi kalau musuh yang ini berada di arah kiblat, sekarang bagaimana yang kita nak melakukan solat? Dia ada cara ni yang tersendiri. Nanti kita akan bicarakan. Ini adalah possibility yang pertama. Possibility yang kedua adalah musuh bukan berada di arah kiblat. Tapi bila kita melakukan solat, kita wajib menghadap kiblat. Cuba bayangkan yang ni kita sedang melakukan solat, musuh di belakang. Macam mana? Kita tetap nak kena menghadap kiblat. Tapi keadaannya berbeza. Kalau sekiranya musuh di hadapan, di daerah kiblat, senang sikit. Sebab kita dapat melihat mereka. Tapi kalau kita melakukan salat dan kita menghadap kiblat dan mereka berada di belakang, ini susah sikit. Ataupun mereka berada di tepi, di kanan, ataupun mereka berada di kiri. Maka ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan bagaimana nak melakukan salat dalam keadaan ketakutan dan dalam keadaan sama ada musuh itu berada di arah kiblat ataupun bukan di arah kiblat.
Ini yang dimaksudkan dengan salat al-khauf. Salat al-khauf. Jadi salat al-khauf ini biasanya kita membicarakan tentang melakukan salat dalam ketakutan. Dalam ketakutan, maksudnya dalam peperangan. Selepas itu seperti mana saya mengatakan tadi, kita ada salat syiddatul khauf. Beza sikit ya. Salat al-khauf dia adalah salat dalam ketakutan, tapi belum lagi berlaku pertempuran. Musuh belum lagi bertempur, tapi musuh ada di sana. Berbeza dengan salat syiddatul khauf. Apakah maksud ini syiddah? Kalau dalam bahasa kita menggunakan perkataan sangat. Syiddah ini maksudnya amat dan sangat. Jadi syiddatul khauf maksudnya dalam ketakutan yang amat, dalam ketakutan yang besar. Yang dimaksudkan adalah apabila berlaku pertempuran. Jadi Islam memberikan hukum ahkam salat walaupun dalam keadaan bertempur. Macam mana nak salat? Cuba bayangkan satu orang misalnya dia sedang melawan musuh, tapi dia boleh salat kalau dia nak. Jadi sambil dia melawan musuh, sambil dia melakukan salat. Ini salat seperti ini dikenali sebagai salat syiddatul khauf. Jadi apakah beza di antara salatul khauf dengan salat syiddatul khauf? Bezanya adalah salat syiddatul khauf adalah apabila berlaku pertempuran. Manakala salatul khauf belum lagi berlaku pertempuran. Maka ayat ini menyifatkan bagaimana nak melakukan salat. Bagaimana nak melakukan salat. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata, dan apabila kamu bersamamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kamu mendirikan salat, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum. Sekarang ini pertama sekali Allah Subhanahu wa taala mengatakan apabila kamu bersama mereka dan kamu mendirikan salat, hendaklah kamu mendirikan salat bersama satu golongan. Dari jemaah dibagi kepada dua golongan. Satu golongan melakukan salat bersama Nabi, lagi satu golongan menjaga musuh. Ini adalah dalam keadaan musuh bukan di arah kiblat. Dalam keadaan musuh bukan di arah kiblat. Jadi maksudnya ada dua jemaah. Jadi imam melakukan salat bersama jemaah yang pertama. Jemaah yang kedua belum lagi masuk. Di manakah jemaah yang kedua? Jemaah yang kedua mereka melihat musuh. Misalnya musuh di belakang, kiblat di depan. Jadi jemaah yang pertama melakukan salat bersama imam. Selepas itu jemaah yang kedua melihat kepada musuh. Boleh kita faham insya-Allah? Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan hendaklah segolongan melakukan salat bersamamu, dan hendaklah mereka menjaga senjata mereka. Apa sebabnya? Mereka sentiasa dalam keadaan berjaga bersama senjata mereka, sebab bila-bila masa musuh akan serang mereka. Sebab bila zaman Nabi SAW, bila kaum musyrikin mendapati orang Islam melakukan solat dalam peperangan, apa mereka plan? Mereka mengatakan nampaknya ada baiknya kalau sekiranya kita serang mereka bila mereka sedang sujud. Sebab sujud mereka tak nampak. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat-ayat ini menerangkan kepada orang Islam, apabila kamu melakukan sujud, hendaklah ada jamaah yang melihat kepada musuh. Jangan semua sujud. Jangan semua yang melakukan sujud. Jadi kalau sekiranya musuh bukan di arah kiblat, jamaah yang kedua tak masuk solat dulu. Dari jemaah yang kedua melihat kepada musuh. Dari jemaah yang pertama yang melakukan solat.
Jadi apabila naik kepada rakaat yang kedua, jemaah yang pertama niat mufaraqah. Jemaah yang pertama niat mufaraqah, maka mereka melakukan salat rakaat yang kedua bersendirian sehingga mereka salam. Apabila mereka salam, mereka akan take over jemaah yang kedua. Mereka pula jaga musuh. Jemaah yang kedua masuk, dan dia masuk pada rakaat yang kedua dan melakukan salat bersama imam. Jadi apabila imam selesai rakaat yang kedua, imam tunggu mereka dalam tasyahud, maka mereka naik dan mereka selesaikan rakaat yang kedua, dan selepas itu salam bersama imam. Ini adalah jenis salatul khauf apabila musuh bukan di arah kiblat. Boleh faham insya-Allah? Semua boleh faham? Lagi sekali tak apa, tak ada masalah. Sekarang ni saya gunakan misal jemaah di sini. Jadi sekarang kita nak melakukan salatul khauf. Kita nak melakukan salat al-khauf. Jadi kiblat di sini kan? Tapi musuh kita berada di belakang, dekat gate sana. Jadi dia tengah standby nak serang kita, tapi kita nak solat. Apa kita nak buat? Jadi saya bagikan jamaah ini kepada dua bahagian. Kat sini ada berapa orang? Letaklah sini ada 20 orang. Jadi 10 orang jemaah yang pertama, 10 orang jaga musuh. Jadi maksudnya 10 solat, 10 jangan solat dulu. Jadi 10 semua menghadap musuh dengan senjata mereka. Ini yang Allah mengatakan aslihatam. Jadi 10 yang pertama melakukan solat bersama imam. Apabila imam naik pada rakaat yang kedua, ini kalau kita mengatakan solat 2 rakaat. Kalau solat 2 rakaat, tapi kalau solat 4 rakaat, apabila imam naik rakaat yang ketiga. Sebab kita divide by 2. 4 divide by 2 dapat 2. 2 divide by 2 dapat 1. Jadi maksudnya jamaah ini, sebab kita bagikan jamaah kepada 2 bahagian, jadi tiap-tiap jamaah mendapat 1 rakaat bersama imam ataupun 2 rakaat bersama imam. Tadi saya memberikan misal solat 2 rakaat. Kalau solat 4 rakaat, apabila imam naik kepada rakaat yang ketiga, jamaah yang pertama tadi dia niat mufaraqah dan dia melakukan solat sendirian sampai dia salam. Imam tunggu jemaah yang kedua pada rakaat yang ketiga. Jadi jemaah yang pertama apabila dia salam, apa dia buat? Dia take over, shift. Dia pula jaga musuh. Jadi jemaah yang tadi, yang jaga musuh tadi, masuk ke dalam solat. Jadi bila dia masuk ke dalam solat, dia rakaat yang pertama, betul ke tidak? Tapi imam dah rakaat yang ketiga. Jadi mereka melakukan solat dengan niat makmuman. Apabila imam dah sampai rakaat yang keempat, imam tak boleh naik rakaat yang kelima. Jadi imam tunggu dalam tasyahud. Jadi bila imam habis rakaat yang keempat, jamaah yang kedua ini naik rakaat yang ketiga dan mereka sempurnakan hingga rakaat yang keempat, dan selepas itu tasyahud bersama imam. Selepas itu mereka melakukan salam bersama imam. Manakala jamaah yang pertama tadi sedang menghadapi musuh. Boleh insya-Allah. Jadi maksudnya di sini adalah pada tiap-tiap masa dan keadaan ada orang yang melihat kepada musuh. Kalau sekiranya mereka sedang melakukan solat dan musuh serang pula. Kalau musuh serang dengan cepat, mereka dapat tahu yang musuh sedang serang. Betul ke tidak? Sebab ada jemaah yang akan beritahu. Jemaah yang jaga tadi akan memberitahu kepada yang sedang melakukan salat yang musuh sedang menyerang. Apabila mereka mendapat tahu yang musuh sedang menyerang, sekarang salat al-khauf menjadi salat syiddatul khauf. Dah tukar pula. Salat yang syiddatul khauf adalah seperti mana saya mengatakan tadi, apabila musuh masuk dalam medan pertempuran. Sekarang yang ini dia dah transform daripada salatul khauf ini jadi salat syiddatul khauf. Kalau dia jadi syiddatul khauf, tidak diwajibkan mereka menghadap kiblat, yakni salat tanpa kiblat. Jadi mereka boleh bangun dan berjalan, berlari ataupun melompat dan sebagainya, tetapi mereka tetap meneruskan salat. Jadi baca Fatihah dalam keadaan berlari. Lepas itu yang ini rukuk, yang ini dalam keadaan
mereka berjalan dan sujud dan sebagainya. Sebab ia sudah menjadi solat syiddatul khauf. Jadi balik kepada salatul khauf, tadi kita mengatakan ini adalah jenis yang pertama. Jenis ini yang pertama adalah musuh bukan di arah kiblat. Jadi kalau musuh bukan di arah kiblat, kita bagi jemaah kepada berapa bahagian? 2 bahagian. Satu yang melakukan solat bersama imam, lagi satu menjaga. Jadi saya rasa sekarang boleh faham insya-Allah ya. Jadi ini adalah jenis yang pertama, salatul khauf jenis yang pertama. Musuh bukan berada di arah kiblat. Jenis yang kedua pula, musuh berada di arah kiblat. Macam mana pula kita nak melakukan salat kalau sekiranya musuh berada di arah kiblat? Maka kita bagikan jamaah kepada 2 bahagian. Sama juga, kita bagikan jamaah kepada 2 bahagian. Tapi sekarang keadaannya berbeza sikit. Apabila imam masuk ke dalam solat, Allahu Akbar, semua dua-dua jemaah ini semua takbir bersama imam, sama-sama, tak ada masalah. Apabila melakukan rukuk, semua yang ini melakukan rukuk. Apabila melakukan i'tidal, semua melakukan i'tidal. Tapi apabila imam melakukan sujud, jemaah yang pertama sujud bersama imam, jemaah kedua yang berada di belakang tidak melakukan sujud. Dia berjaga, melihat kepada musuh. Jadi imam melakukan sujud yang pertama, duduk di antara 2 sujud. Sujud yang kedua, jamaah yang kedua masih berdiri, dia tidak sujud. Apabila imam naik pada rakaat yang kedua, jamaah yang kedua sekarang melakukan sujud. Jadi mereka melakukan sujud apabila imam naik pada rakaat yang kedua. Begitu juga dengan rakaat yang ketiga, begitu juga rakaat yang keempat. Jadi tiap-tiap rakaat begitu. Jadi bila imam naik ini kepada qiyam, ini pada rakaat yang kedua, mereka melakukan sujud, duduk di antara 2 sujud, sujud yang kedua, lepas itu naik bersama, naik dan bersama imam di qiyam. Ini adalah keadaan yang mana musuh berada di arah kiblat. Sekarang ini kita balik kepada ayat ini. Ayat ini yang ini menerangkan berkenaan yang ini dengan kepentingan yang ini menjaga musuh, melihat yang ini kepada musuh pada tiap-tiap keadaan, sama ada musuh berada dalam kiblat ataupun yang bukan, yang berada di arah kiblat. Maka Allah mengatakan fa idza qadaitumus salah, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Jadi orang yang melakukan salat mesti memegang senjata mereka, kedua-dua golongan. Sama ada yang melakukan salat bersama Nabi, dan begitu juga mereka yang menjaga musuh, sebab ini musuh sudah dekat. Beza kalau musuh jauh, musuh yang ni lagi 200 km. 200 km tidak ada masalah, ini kita melakukan salat seperti biasa. Tapi ini adalah keadaan apabila musuh sudah dekat, baru melakukan salatul khauf. Tapi zaman sekarang pula bagaimana? Zaman sekarang seperti mana saya mengatakan, bagaimana ini kita nak melakukan salatul khauf kalau musuh dalam medan yakni pertempuran? Ia boleh juga dilakukan. Boleh juga, sebab zaman sekarang mereka memanggil medan pertempuran ini sebagai apa? Dalam bahasa Inggeris mereka memanggilnya guerrilla warfare. Hatta kita lihat peperangan di Ukraine sekarang. Jadi apa mereka buat? Sebab mereka berperang dalam kota. Jadi berperang dalam kota ini ada banyak apa building kan? Banyak bangunan. Jadi apabila banyak bangunan, susah sikit nak perang sebab orang boleh sembunyi. Jadi biasa musuh apa mereka buat? Mereka akan hantar mereka punya askar untuk mencari musuh di dalam bangunan. Jadi ini juga boleh diaplikasikan. Kalau sekiranya kita tahu musuh datang daripada daerah mana dan mereka sudah dekat, maka boleh yakni melakukan salatul khauf. Cuma dia punya challenge zaman sekarang yang tak ada pada zaman dahulu. Zaman dahulu tidak ada apa? Kapal terbang. Sebab musuh boleh saja yakni melalui kapal terbang, melalui laut. Begitu juga yakni dengan
senjata-senjata yang sekarang daripada jauh 1000 kilometer yang mereka boleh lepaskan dan misal dan sebagainya, seperti apa yang kita lihat. Jadi keadaan peperangan pada zaman ini sangat berbeza dengan zaman dahulu, akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kelonggaran ini. Ia boleh dilakukan kalau ia diperlukan. Kalau tak, mereka melakukan salat sendirian. Kalau ada orang mengatakan macam mana ini susah, zaman sekarang mungkin susah sikit sebab musuh yang ini berada di mana-mana salat. Kita pun tak tahu yang daripada mana mereka akan datang, daripada mana misal akan datang. Maka mereka boleh melakukan salat sendirian. Ini adalah satu anjuran sahaja. Kalau mereka melakukan salat jamaah, dibolehkan mereka melakukan salat seperti ini. Dan juga perkara yang harus kita faham, sahabat-sahabat Nabi SAW, mereka sangat suka melakukan salat belakang Nabi. Sebab ada mungkin menanyakan soalan ini, kenapa mereka nak kena satu imam? Kenapa tidak kita bagikan jamaah kepada dua bahagian? Take turn solat jamaah. Jamaah yang pertama solat, jamaah yang kedua jaga musuh. Lepas jamaah yang pertama dah habis, jamaah yang kedua masuk dan melakukan solat. Betul ke tidak? Tapi kenapa yang ini melakukan solat sedemikian? Di sini bezanya adalah imamnya siapa? Imamnya adalah Nabi SAW. Jadi mereka semua nak melakukan salat bersama Nabi. Maka ini juga adalah daripada hikmah Nabi SAW. Dia membagikan jamaah kepada dua bahagian, maka dua-dua bahagian mendapat makmum bersamanya. Betul ke tidak? Tapi kalau Nabi mengatakan kepada mereka, jamaah yang pertama melakukan salat sampai habis, lepas itu jamaah yang kedua yang dimasuk, jadi jemaah yang kedua akan rasa sedih. Kenapa ini rasa sedih? Sebab jemaah yang pertama imam Nabi SAW, jemaah yang kedua ini kita jadi imam. Jadi disebabkan itu Nabi SAW yang diperintahkan melakukan sedemikian. Jadi boleh kita menggunakan satu imam seperti ini, ataupun kita menggunakan dua imam. Ataupun kalau sekiranya ketakutan itu sangat dahsyat, mereka melakukan salat yang ini sendirian. Tapi ini adalah hanya misal. Baik, kita kembali kepada ayat. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Ini Allah mengatakan jamaah yang pertama. Jamaah yang pertama, ta'ifah di sini jamaah. Jadi Allah mengatakan apabila kamu mendirikan salat ya Muhammad SAW, maka hendaklah ada jemaah yang pertama bersama kamu yang memegang senjata-senjata mereka. Yang memegang senjata-senjata mereka. Kenapa? Sebab seperti mana kita mengatakan, musuh dah dekat. Jangan pula senjata letak kat jauh. Nanti tidak ada masa. Saya dulu bila saya NS, ini perkara sangat-sangat ditekankan. Subhanallah, jaga senjata ni boleh masuk jail kalau kita tinggalkan kita punya senjata. Jail. Cuba bayangkan. Kalau satu orang misalnya tertinggal tembak, habis, muskilah. Tertinggal misalnya kat dalam toilet ke apa ke, Dia boleh kena apa? Yang ni dia punya hukuman saya tak ingat, tapi agak berat. Dia boleh menyebabkan masalah yang ni yang besar. Jadi dulu bila dalam training, saya masih ingat lagi NS training, apa saja kita buat, senjata tidak boleh terlepas daripada badan kita. Apa saja. Pergi tandas, solat ke apa ke, senjata yang ni tidak boleh dikeluarkan sama sekali. Saya dulu yang di polis selama 2 tahun NS. Saya bikin patrol, polis patrol kan. Jadi mereka juga menjaga perkara ini. Kita tidak akan lihat ini satu polis yang misalnya keluarkan tembaknya, lepas itu letak dekat satu tempat. Ini kalau orang dapat tahu, ini masalah besar ni. Masalah besar. Dulu saya masih ingat, ini ada satu hamba Allah, dia tertinggal. Tertinggal apa? Tertinggal peluru dalam toilet. Lepas itu, lepas 1 jam baru dia teringat, baru dia perasan mana dia punya peluru. Jadi saya masih ingat lagi, dia betul-betul dalam keadaan
dalam keadaan takut. Sebab satu peluru tak salah kena masuk jail wallahu alam berapa tahun gitu lah. Tak salah satu peluru 1 tahun. Jadi 5 peluru 5 tahun. Macam gitulah. Jadi dia tak tentu arah, dia cari. Saya pun tolong cari dan sebagainya. Akhir sekali rupanya dia tertinggal peluru yang ni dekat toilet dalam police station. Nasib baik dia. Sebab kalau tinggal dalam police station, yang jumpa polis. Jadi biasanya polis tak adalah nak sabotage lah, biasalah. Jadi lepas itu apa mereka buat? Mereka tahu ada orang hilang peluru dan mereka dapat tahu siapa. Sebab ada tiap-tiap ini ada dia punya nombor. Jadi bila mereka issue dia punya senjata, mereka tahu siapa yang sign. Jadi mereka dah dapat tahu hamba Allah. Tapi mereka nak teach him a lesson. Jadi mereka tidak memberitahukan ini kepadanya, yakni siapa, yakni peluru siapa yang hilang. Selepas itu apabila hamba Allah ini, yakni dia mencari. Lepas itu mereka mengatakan kepadanya, apa telah jadi? Dia mengatakan, saya hilang saya punya peluru. Oh, dia mengatakan hilang peluru, yakni kamu dalam masalah ni sekarang. Jadi mereka seolah-olah macam memberikan ancaman jugalah padanya supaya dia nak learn the lesson. Jadi hamba Allah ni dah takut betul. Akhirnya mereka mengatakan, sebenarnya kita yang telah jumpa kamu peluru. Jadi mereka hanya memberikan warning saja. Tapi apa yang saya ingin mengatakan adalah, dia punya situation sangat tense. Satu orang kalau hilang peluru, Masya Allah, satu police station yang ni boleh bergegar. Orang hilang peluru. Apa lagi hilang tembak dan sebagainya. Jadi sampai hari ini kita lihat, dalam apa sahaja, sama ada dalam askar ke dalam polis, dia punya kepentingan menjaga senjata. Nampak tak? Di sini Allah Subhanahu Wa Taala menekankan di sini. Apa Allah mengatakan? Faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Hendaklah mereka memegang senjata mereka dalam salat. Yakni maksudnya dalam salat jangan tinggalkan senjata kamu. Dalam salat ini jangan tinggalkan senjata kamu. Zaman dahulu senjata apa mereka pakai? Mereka menggunakan pedang dengan pemanah. Jadi mereka melakukan salat dengan pedang-pedang mereka dan dengan anak panah mereka. Jadi janganlah, Allah mengatakan, janganlah kamu meletak senjata kamu di tempat yang lain. Sebab kalau musuh ini serang kamu tidak ada masa yang ini untuk mengambil. Fa idza sajadu, Allah mengatakan fa idza sajadu wal yakunu min waraikum. Ini adalah ini adalah situasi yang kedua tadi. Apabila yang ni golongan pertama yang ni melakukan sujud, maka golongan yang pertama menjaga. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu. Jadi apabila kamu melakukan sujud, ada jamaah yang ni yang menjaga kamu. Sebab ini musuh bukan yang ni di arah kiblat seperti mana kita mengatakan. Boleh faham insya-Allah? Jadi apabila golongan yang pertama sudah melakukan salat, maka golongan yang belum lagi salat yang ni masuk ke dalam jamaah. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, falyakunu min waraikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu. Hendaklah golongan yang kedua yang belum melakukan salat masuk ke dalam salat. Falyusallu ma'ak. Dan mereka melakukan salat bersamamu ya Rasulullah SAW. Wal ya'khudhu aslihatahum. Dan hendaklah mereka memegang senjata mereka. Fa idza sajadu, apabila mereka melakukan sujud, falyakunu min waraikum wal waddal ladzina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna 'alaikum mailatan wahidah. Selepas itu Allah menerangkan hikmahnya. Kenapa yakni hendaklah kamu memegang senjata-senjata kamu? Sebab Allah mengatakan musuh-musuh kamu suka kalau sekiranya kamu lalai daripada senjata kamu, dan mereka dapat menghapuskan kamu semua yakni dengan hapusan yakni yang mudah. Ini adalah hikmah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan yakni umat Islam bagaimana nak menjaga dalam peperangan dan bagaimana nak melakukan salat yakni di dalam peperangan apabila menghadapi musuh, sama ada musuh di dalam kiblat ataupun lain daripada kiblat.
Seterusnya, daripada perkara yang penting yang kita boleh mendapat manfaat daripada kisah ini ataupun pengajaran ini adalah kepentingan solat jamaah. Kepentingan dari solat jamaah. Kenapa? Sebab kalau sekiranya dalam peperangan pun disunatkan jamaah, cuba bayangkan, dalam peperangan, dalam ketakutan, disunatkan kita melakukan salat berjamaah. Sebab ini semua yang ini salat jamaah. Betul ke tidak? Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan dengan terperinci bagaimana nak salat jamaah. Maka ulama kita mereka mengatakan, kalau sekiranya dalam medan pertempuran, dalam ketakutan disunatkan kita melakukan jamaah dan ditekankan, dan salat ini wajib, maka apa lagi kita berada dalam keadaan aman. Kalau sekiranya kita berada dalam keadaan yang khauf, disunatkan kita melakukan solat jamaah, apakah lagi kalau kita berada di dalam keadaan aman. Tentu sekali yang solat jamaah ditekankan. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi ini adalah daripada kita mengatakan dalil kepentingan solat jamaah. Sebab ini kita ada salatul khauf. Selepas itu firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala junaha 'alaikum in kana bikum adan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum." Sekali lagi Allah Subhanahu wa taala menerangkan yakni tentang ini apa tadi kita mengatakan, ini apa? Senjata. Kepentingan yakni menjaga senjata. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan ada keadaan-keadaan yang mana kamu boleh meletak senjata kamu. Yang ini maksudnya, kalau kamu menghadapi yang ini kesusahan, tidak ada apa-apa kalau sekiranya kamu tidak mengambil senjata bersama kamu. Jadi ada beberapa yang ini misal. Pertama sekali adalah kalau sekiranya berlaku matar. Matar ini adalah apa? Yang ini hujan. Hujan yang ini yang lebat. Kalau sekiranya ada hujan ini yang lebat dan umat Islam ini menghadapi ini kesukaran, maka ini ada kelonggaran yang ini dalam memegang yang ini senjata. Kalau sekiranya yang ini seseorang itu dalam keadaan susah yang ini untuk menjaga yang ini senjatanya, maka dia boleh keluarkan senjata itu daripada badannya dan meletak yang ini di tempat yang dijagai. Kalau sekiranya diperlukan, disebabkan yang ini hujan yang ini yang lebat yang menyebabkan banjir sebagai misal. Ataupun yang ini Allah mengatakan au kuntum marda, kalau sekiranya kamu sakit dan kamu tidak dapat yang ini berperang, maka dibolehkan yang ini bagi kamu yang ini untuk meletak yang ini kan senjata kamu, disebabkan kamu tidak mampu melaksanakan yang ini peperangan. An tad'u aslihatakum wa khudu hidrakum. Yani Allah Subhanahu wa taala mengatakan berjaga-jagalah kamu terhadap musuh kamu. Janganlah kamu lalai daripada musuh kamu, sebab mereka hanya akan melihat kelalaian kamu dan mereka akan memusnahkan kamu. Ini adalah satu kaedah. Apa maksud kaedah? Yani kita lihat manusia, apa saja agama mereka, apa saja bangsa mereka, mereka sentiasa tahu yang ini kepentingan untuk mengambil kesempatan apabila musuh dalam keadaan lalai. Ini strategi perang. Strategi yang ini peperangan. Saya masih ingat baru-baru ni saya baca strategi peperangan daripada Su Ze, China punya Art of War dia panggil. Saya lupa siapa nama dia, very famous. Nama dia Su Ze gitu. Jadi mereka gelarkan dia The God of War ke apa gitulah. Jadi salah satu daripada dia punya prinsip nak menang peperangan, apa dia mengatakan? Dia mengatakan hendaklah kamu mengetahui kelemahan musuh kamu, dan apabila mereka lalai,
hendaklah kamu dengan cepat mengambil kesempatan untuk merosakkan mereka. Jadi musuhnya ni ikut yang ni kepada prinsip dia, yang ni lihat yang ni kepada kelalaian yang ni musuh. Apabila musuh yang ni berada dalam kelalaian, that is a good time to strike. Kita lihat banyak peperangan yang ni zaman dahulu, mereka walaupun bilangan besar tapi kalah peperangan. Apa sebabnya? Sebab apabila mereka lalai, misalnya mereka diserang dalam keadaan yang mana mereka tak prepare. Jadi mereka diserang yang ni oleh satu army yang lebih kecil, tapi army yang kecil itu menang. Sebab ini kelalaian. Ada sebahagian yang ni kisah zaman dahulu yang berlaku, musuh serang yang ni pada waktu malam dalam keadaan tentera yang lain yang ni sedang tidur. Jadi serangan yang ni pada waktu malam ini adalah daripada strategi. Sebab kebiasaan yang ni orang yang ni tidur nyenyak ini pada waktu malam. Itu sebab tentera yang ni mesti ada segolongan yang ni yang menjaga. Ini kalau sekiranya dalam medan pertempuran, biasa apa mereka akan buat? Pada waktu malam ini mesti ada orang yang jaga. Mereka panggil jagaan ini sentry. Dulu kita NS sentry 24 jam. Sentry 24 jam. Dan kebanyakan orang tak suka sentry. Tahu apa sentry ya? Sentry maksudnya tak boleh tidur. Nak duduk kat situ gate. Duduk sampai pagi. Masya Allah. Tapi mereka nak train. Sebab kalau berlaku yang ni apa-apa, sekurang-kurang ni ada orang yang tahu, yang jaga. Jadi itulah yang dikenali sebagai sentry. Army ada sentry, polis ni pun ada sentry. Tak salah, civil defense pun ada sentry juga. Jadi zaman sekarang yang kita lihat, mana-mana tempat army, tempat polis 24 jam ada guard. Sebab mereka cannot make mistake. Mereka takut kalau mereka lalai. Kalau sentry ditangkap tidur, satu Singapura kecoh. Sentry kalau tidur, cuba bayangkan. Kalau orang kerja cleaner ke ataupun kerja technician ke tidur, tak teruk sangat. Tapi kalau sentry tidur, kalau dia jaga tempat yang ada senjata ke ada tempat-tempat yang ini, maka boleh menjadi masalah besar. Dulu saya ceritakan ya, saya NS punya time. Kawan saya tertidur. Ini berlaku. Jadi bila dia tertidur, ada orang ambil gambar. Ini berlaku pada tahun 2004-2005 gitu. Jadi pada ketika itu saya tak tahu sama ada dia pakai handphone kamera. Sebab saya tak rasa handphone kamera dah ada kan. Belum ada lagi. Tak salah orang itu literally ambil kamera ke apa, pukul 3 pagi. Tapi masalahnya bila dia ambil gambar, tahu dia post kat mana? Dulu belum ada Facebook, tapi ada macam apa dipanggil, online chat tu apa, macam blog ke apa. Dia macam ada blog, blog. Lepas itu yang ni dia post gambar hamba Allah ni dekat blog. Lepas itu dia tulis satu soalan. Dia mengatakan, what are our police ke apa doing, at night. If this is the case ke apa, dia sebarkan cerita ini. Subhanallah, saya masih ingat satu Singapura punya polis semua tahu. Jadi satu national punya masalah. Saya masih ingat lagi, saya datang kerja pada keesokan harinya. Saya punya police station semua nak kena ada parade. Macam assembly, ada assembly. Tak pernah ini ada assembly. Tiba-tiba malam-malam kita dapat message, tomorrow assembly. Saya apa benda ini assembly? Macam secondary school pula. Sekali, Masya Allah, bila saya datang, semua orang ini dekat tempat assembly. Semua orang ini dengan semua pangkat dan semua berada di situ. Lepas itu mereka memberikan satu speech apa yang telah berlaku ini pada hari tersebut. Jadi ini menunjukkan kepada kita bahawasanya di mana saja kita berada, zaman sekarang,
Di negeri mana sekali, mereka sangat mengutamakan sentri. Sentri tak boleh tidur. Jadi nak kena berjaga 24 jam. Sebab ini semua adalah perkara yang bersangkut paut dengan security. Apa lagi kalau berlaku dalam medan pertempuran. Jadi biasa hatta zaman dahulu pun juga mereka ada mereka punya sentri. Maka di sini kita lihat Al-Quran menekankan akan makna ini. Untuk yang menggunakan asbab supaya berjaga-jaga. Jangan yang kamu lalai sehingga kan ia menjadi sebab kemusnahan kamu. Tapi di sini juga ulama kita mengatakan bukan sahaja dalam medan pertempuran yang ini, tetapi juga yang ini dalam kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga kita nak kena berjaga-jaga. Jangan kita lalai daripada musuh kita. Sebab musuh bukan saja musuh yang perang kita dengan tembak, tetapi ada musuh-musuh ini yang lain yang nak memusnahkan agama kita. Jadi kita umat Islam ini kita sentiasa diajar jangan kita lalai. Jangan kita lalai daripada syaitan. Sebab syaitan juga musuh. Sebab kalau kita lalai daripada syaitan, syaitan juga akan menggunakan kesempatan lalai kita untuk menyesatkan kita. Jadi bagaimana kita nak lawan syaitan? Wahai jemaah sekalian, saya tak tahu ya, kadang-kadang saya berbual yalah macam apa, makin ngantuk, okay? Jadi saya nak menunjukkan satu soalan. Sekarang kalau kita lihat, bukan saja tadi saya mengatakan dalam pertempuran lawan musuh dan sebagainya. Sebab musuh kita ada macam-macam jenis kan. Ada musuh yang kita nampak, ada musuh yang tak nampak. Ada musuh perangi kita dengan senjata, ada musuh perangi kita dengan minda dan ideologi. Zaman sekarang ini walaupun kita tidak menghadapi ini peperangan senjata, tetapi peperangan ideologi berterusan. Ideologi. Jadi bagaimana apa yang kita nak kena buat? Kalau kita lalai pun kita terjebak dalam ideologi yang salah. Jadi senjata kita adalah ilmu. Dengan syaitan pula bagaimana? Syaitan yang ni juga nak menyesatkan kita. Dia ada musuh kita. Kita nak kena tahu daripada mana dia masuk, daripada mana dia datang, dan bagaimana kita nak menyelamatkan diri kita daripada syaitan. Ini soalan saya kepada jemaah sekalian sebelum kita berhenti. Masya Allah, nampaknya masa berlalu dengan cepat sekali. Lagi 3 minit dah pukul 12. Saya pun terperanjat. Zaman ini makin dekat ya. Masa makin cepat. Kita sebelum ini bertemu sebelum Ramadan. Sekarang Masya Allah Ramadan pun dah habis, puasa pun dah habis, Syawal pun dah habis. Nak raya pun dah tak boleh lagi. Nak ucapkan selamat hari raya pun dah macam tak sama. Sebab raya dah habis Syawal dah habis Oh, hari ni last. Alhamdulillah. Saya pun tak keep track. Jadi kita di sini hari raya satu bulan ya. Kalau di negeri Arab 1 hari saja. Masya Allah, mereka punya hari raya, cuba bayangkan 1 hari. Itulah hari raya pertama tu. Itu hari raya mereka. Lepas itu ya, ini dah macam biasa dah. Tapi di sini Masya Allah kita meriah hari raya. Di Singapura, di Indonesia. Tapi ia perkara yang baik. Jangan kita menyangkakan perkara ini. Bagi saya ia adalah perkara yang sangat baik. Kenapa? Sebab orang Melayu ni, saya lihat dia punya kelebihannya. Dia bila datang hari raya, ini adalah masa mereka mengingatkan silaturahim. Kalau di Malaysia, Masya Allah, dia boleh sedaga kat Kedah, dia tinggal dekat Johor, dia mengatakan nak kena pergi juga sebab hari raya. Jadi dia punya semangat kita mengatakan nak silaturahim, mengingat silaturahim dan maafan. Hanya saya lihat di Nusantara saja, di kawasan ini. Dan ini adalah tradisi yang baik. Sebab yang ni dia membawa yang ni kepada kebaikan. Tapi jangan kita lupa soalan tadi ya. Kadang-kadang saya terlupa. Saya dah berbual. Jadi apakah jawapannya? Sekarang kita ada musuh kan? Musuh kita ni
Dia sangat bahaya. Kenapa? Sebab kita tak nampak dia. Kalau kita nampak dia, senang sikit. Dia datang. Kita tahu kan? Cuba bayangkan kita dapat lihat syaitan. Kita tahu dia datang, jaga. Zikir, mari kita zikir sama-sama. Jadi dia mungkin dia lagi. Tapi masalahnya kita tak nampak dia. Jadi benda yang tak nampak ni dia lebih bahaya daripada benda yang nampak. Sebab benda yang nampak kita tahu, ni ada bahaya. Kita angkat kaki, kita jalan ke ataupun. Tapi benda yang tak nampak ni, kalau kita lalai, kita habis. Kita tak mampu nak lalai. Ini masalahnya. Tapi macam mana kita nak lawan dia? Apakah perkara yang mana kalau kita lalai dia akan rosakkan kita? Apakah keadaan-keadaannya? Ini dalam ilmu tasawuf ini kita belajar. Ulama-ulama kita dalam kitab-kitab tasawuf mengajarkan kepada kita bagaimana kita nak menjaga diri kita dan sentiasa bersama senjata kita terhadap syaitan ini. Syaitan juga kita ada senjata. Tapi apakah senjata kita? Kita kalau keluarkan keris, dia ketawakan kita. Betul tak? Ya. Sebab syaitan ini, dia tak takut dengan badan kita ke ataupun yang kita kuat ke jasmani dan sebagainya. Sebab dia lebih kuat daripada kita. Siapa lebih kuat, kita ke syaitan dalam segi jasmani? Ini juga perkara kita nak kena tahu. Agak-agak siapa lebih kuat? Kita kalau lawan syaitan fizikal, boleh tak manusia menang? Kalau fizikal, besar kemungkinan kita akan kalah. Sebab mereka diberikan kekuatan jasmani. Syaitan ini, kekuatan mereka lebih daripada kekuatan manusia. Dan mereka boleh berpindah daripada satu tempat ke tempat yang lain dengan masa yang sangat cepat. Mereka tak payah gunakan kapal terbang, jet, tak payah. Dia sendiri dia boleh terbang. Dia boleh terbang. Bagaimana kita tahu ni semua? Dalam Al-Quran Allah ceritakan tentang sifat mereka. Jadi dalam segi kekuatan jasmani mereka lebih kuat. Dalam segi cepatnya mereka lebih cepat. Jadi senjata kita bukan ini senjata yang dapat dilihat. Tapi senjata kita adalah solat adalah daripada senjata. Apabila kita melakukan solat, bila kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, syaitan yang lari daripada kita. Sebab kita sedang menggunakan senjata mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan kita telah mengalahkan dia. Tetapi apa yang kita takut adalah kalau kita lalai daripada zikrullah. Ini senjata kita, zikrullah. Itu jawapan. Jadi zikrullah termasuk solat, puasa, termasuk membaca zikir, membaca Al-Quranul Karim, ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mempelajari ilmu agama. Ilmu juga adalah daripada senjata. Sebab syaitan susah nak menyesatkan seorang alim, tapi mudah dia menyesatkan orang yang tak faham. Itu sebab kita nak kena belajar agama, nak kena faham agama kita, nak kena faham bahayanya syaitan dan bagaimana dia boleh merosakkan kita, dan apakah senjata kita, supaya kita dapat menjaga diri kita. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberikan kepada kita taufik dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya azim sultanaka qadiman lisan daiman ni'ami katsiran dunya wa sirata ya khabirat halim la ya'jal. Salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa radhani sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukran man fadla wa anta rabbul haqqa wa nahnu 'abiduka ridha anta lam tazal dhalika ahla. Ya muyassir ya kulli 'asir wa sahbi kulli faqir marni ya kulli faqir wa kulli da'if ya ma'amana kulli makhif yasir alaina kulli 'asir wa taysir wa 'asir alayka yasir. Allahumma ya man ihtal ila bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta 'alimun biha wa khabir. Allahumma inni akhaf minka wa khaf man yakhaf minka wa khaf man la yakhaf. Allahumma hakim man yakhaf minka najina mimman la yakhaf. Allahumma hakim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sami'ainika allati la tanam makrumna bika nabika allati la yuram warhamna bi durgatika alaina fala nahlaka wa anta tuqatina rajauna. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umur, wasi'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut, shahadatan al-maut, maghfiratan ba'da al-maut, 'afwan wa amanan 'azaban nasiban min al-jannah. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.